Tengok ni laptop, TV, screen, adalah tanda-tanda fingerprint, tablet lagi. Nak lap bukan main susah. Kadang tu tak berkesan tau. Okay, Novex ada solution dia. Ni tech cleaning clothes ni memang digunakan untuk lap apa-apa screen. Dan boleh remove 99% bakteria tau. Tengok, wow, terus kilat you all. Handphone pun boleh. Tada. Yang ini dia anti-slip, so takkan terjatuh lah. Siap ada dia punya casing.